Hello? Jangan telefon Hanis lagi. I have personal protection order against you, okay? Stay away from me or I'll report you and you go back in. Zara dah tidur. You boleh tipu Mak, tapi you tak boleh tipu I. Apa maksud you? Kenapa you pergi balai tadi? Untuk bantu siasatan? Siasatan apa? Tentang pesawat Dania yang terhempas. Apa kena-mengena you dengan kejadian tu? Kan ada terangkan pada you, Mak dengan Bapa. Polis cuma nak tahu apa yang I tahu tentang kejadian tu. Sebab Dania kan kawan rapat I. Dania yang beritahu inspektor yang dia rapat tu. Siapa nama dia? Martin. Yes, Inspektor Martin. Dia yang beritahu Inspektor Martin yang I pernah serve klien dalam flight dia tu, Mr. Wong. Jadi Inspektor Martin soal I apa yang I tahu tentang Mr. Wong. Apa yang you tahu? Kenapa Mr. Wong tu ada niat tak baik nak buat pada Dania ke? Kenapa you soal jawab I macam inspektor tu? I tak tahu apa yang Mr. Wong pernah buat. Tapi apa yang I tahu, sebelum dia pergi, Dania macam tak sabar nak belayar. Dia telefon I excited sangat. You tak pernah bilang I pula yang Dania call you sebelum dia terbang? Dania dengan I kan best friends dulu. Takkan I nak bilang you semua benda? Okay, malam tu sebelum dia belayar, dia ada cakap dengan you pasal kandungan dia. Malam tu, I jumpa home pregnancy test kit kat dalam bilik air sebelum dia pergi. Positif. Jadi kemungkinan Dania mengandung masa tu. Dia tak cakap dengan I apa-apa pasal tu. Itu yang I nak tahu. Apa jadi dengan anak tu sekarang? Kalau dia masih hidup, mesti dia dengan Dania sekarang. Mungkin Dania keguguran masa naas kapal terbang tu. Itu yang I nak tahu sangat, tapi Dania tak nak bincang. Itulah you. You kan memang macam tu. Kera di hutan disusukan, anak di rumah mati kelaparan. Nis, apa you mengarut ni? You sibuk sangat dengan kandungan Dania dari 5 tahun yang lepas. Kandungan isteri you yang ini. Isteri you yang ini, yang depan mata you ni. You tak pernah nak mikir sah? Taufik, I dah cuba nak faham situasi you tau. I sanggup susah senang dengan you. You ada nak jaga hati I. Ini bukan pasal kita lah. Kenapa? Hubungan kita dah tak penting pada you. Setiap kali you bertengkar dengan Mak, you akan sebut. You akan sebut nama Dania. Dania isteri you, okey? Anis, pelangkan sikit suara you boleh tak? Kenapa? Nanti Zara bangun. Jadi apa? You takut? You takut Zara tahu yang papa dia ni berat sebelah. Macam tu?
Papa dia sayang isteri pertama dia lebih dari isteri kedua. You makin mengarut, you tahu tak? Itulah you. Kalau tak suka, lari. Kalau tak nak bincang, jalan pergi. I harap bila anak ni lahir, dia akan jauh lebih bertanggungjawab dari you. You langsung tak rasa sayang pada kandungan ni kan? Beri I masa, Anis. Kenapa? Kenapa, Taufik? Look at me! Ini anak you, darah daging you! Tapi I tak ada kat sini 2 bulan lepas. I berbulan-bulan offshore. Jadi macam mana anak yang mengandungkan ni, anak I kalau I tak ada kat sini? Dania? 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 Sampai hati you, Taufik. Selama ni, I banyak bersabar dengan you, tahu tak? Tapi malam ni, I betul-betul kecewa. Miss, I cuma cakap benda yang betul. Dan you yakin yang I ni curang? Mustahil you mengandung 2 bulan kalau I tak ada masa tu. Siapa kata I mengandung 2 bulan? You yang cakap. You yang bilang I. Taufik, you sibuk dengan Dania. You tak pedulikan I. Sampai you dengar salah pun, you tak... Apa maksud you ni? Taufik, kandungan I ni dah hampir 4 bulan. Kalau 2 bulan tak akan besar macam ni. I salah dengar. You bukan aja salah dengar, you salah serba-serbi. You yang cakap 2 bulan. You tak ingat malam sebelum you belayar 4 bulan yang lepas? Takkan itu pun I nak bohong. Okey. Mungkin I salah dengar. Mungkin. Mungkin, Taufik. Kenapa susah sangat you nak mengaku silap you ni? Okey. I salah dengar. Macam-macam benda dalam kepala I ni sekarang serabut. Apa yang Dania lalui, semuanya nampak depan mata. Trauma dan penderitaannya sangat jelas. Tapi apa yang I hadapi, semuanya makan dalam, Taufik. I kena terima. I kena telan. I kena sabar. I kena reda. Sebab apa? Sebab I isteri kedua. You jangan ingat. You jangan ingat yang I ni tak terseksa. You jangan sangka sengsara I dengan Dania tak sama. Tapi look at me. I juga isteri you. I am your wife. Do you know that? Yes, okey. Maafkan I, okey? Maafkan I. Dania? Dania?
Ada orang datang, Kak. Ada orang nak serang Dania. Sabar, okey? Sabar, Dania. Diorang tak apa-apakan Dania, kan? Tak boleh tidur. Tak boleh lah. Tidurlah. Nak pergi baca buku. Zara, kenapa tak tidur lagi? Sorry, Pa. Zara tahu yang Papa tak suka Zara masuk dalam bongkar bilik ni. Zara minta maaf. Tak apa. Tengok. Papa, Zara rindu Mama Dania lah. Zara mesej dia tak jawab. Papa pun. Papa call dia, tapi handphone dia mati. Nanti kita call Cik Farah, Lepas kita jumpa, Zara sedar yang Mama Dania tak jahat pun. Siapa cakap Mama Dania jahat? Siapa cakap yang Zara macam gitu? Bila orang tak suka dengan seseorang tu, tak bermakna yang orang tu tak baik. Zara tahu, sebab itulah Papa tak pernah berhenti cari Mama sebelum ni. Sebab dia orang baik. Mama Dania, dia cinta hati pertama Papa. Papa sayang sangat dengan dia. Jadi bila Mama Dania hilang, separuh daripada hati Papa pun hilang juga. Dan sekarang bila dia dah balik, hati Papa, jiwa Papa kembali sempurna. Dan hidup Papa lebih bermakna. tapi masih ada orang yang nak pisahkan Mama dan Papa. Hey, Zara masih terlalu muda untuk cakap pasal hal ni semua. Tapi Zara tak terlalu muda untuk tahu apa yang betul dan apa yang salah. Zara nampak Mama masa dia sakit. Dan Zara pun nampak Mama senyum masa dia happy. Mama orang yang kuat. Zara pun nak jadi kuat macam Mama. Bagus. Papa nak minta maaf. Sebab Papa tak pernah cerita dengan Zahra pasal Mama Dania langsung sebelum ni. Papa boleh mula sekarang. Zara pun nak tahu lebih pasal Mama, Papa dan Zara. Okey. Ini masa Zahra umur 2 bulan. Sir, the forensic is on the way, but I think this guy knows his stuff. Betul. Tak ada kesan masuk secara paksa pun.
Sir, he must have used a high-tech gadget. Bukan senang nak pecah masuk pintu yang pakai digital lock. Awak ada syak sesiapa? Mungkin orang yang sama yang serang Daniel kemarin. Dia nampak tak muka orang tu? Tak pasti. Tapi nampak dia takut sangat. We'll get to the bottom of this. Kenapa awak tak pasang CCTV dalam rumah ni? CCTV? Iyalah, dan dia akan selalu seorang kat rumah. Kalau apa-apa jadi, awak tahu bila dan apa puncanya. Lagipun, kita tak nak perkara berulang lagi kan? Kesian Dania. Ya. Nanti saya pergi beli. Terima kasih Martin. Sebab sentiasa tolong jaga Dania. Sama-sama. Suraya, saya nak cakap sikit dengan awak. Ini pasal Zara. Amanah dari cucu kita ni. Kenapa dengan Zara? Zara sedih. Dia selalu dengar awak dan Anis selalu cakap benda yang tak baik pasal Dania. Ada je lah abang ni. Mana Zara tu tahu cakap macam tu? Dia budak lagi. Ya. Sebab penilaian ni datang dari seorang budak kecil. Kita kena muhasabah diri. Budak kecil macam Zara tu pun tahu perkara tu salah. Yang kita dah tua ni, tak tahu nak fikir ke? Yelah. Saya tak akan cakap apa-apa depan Zara lagi. Jangan cakap dan buat apa-apa lagi. Cukup. Saya selalu ajar awak, anak kita, cucu kita untuk fikir perkara baik tentang orang. Cubalah awak amalkan. Zara tu tak ada apa-apa. Abang je yang over. Bi! Ini kenapa air ni? Tak ada gula ni Ha? Sukalah dia tu. Kita kena denda kemas bilik darjah 1 minggu. Dah lah, biarlah dia. Biar? Kau ni dah kenapa? Kau tekanan dia. Aku nak cepat habiskan kerja. Lepas tu boleh balik. Aku harap benda ni akan buat korang sedar yang korang tak boleh suka-suka beli orang lain. Membebel pula. Sejak bila kau jadi berani? Sejak aku belajar yang aku kena berani kerana benar. Mana kakak jumpa album ni? Tadi, bila kakak kemas-kemas store, kakak tak ingat pula pasal album ni. Tania tak ingat apa yang jadi hari itu. Tadi Taufik call lagi tau. Dia tanya, kenapa bila dia call Dania, handphone Dania mati. Dania dah lama tak pegang benda ni. Lupa nak charge. Kakak chargekan boleh? Manjalah adik kakak satu ni. Dania memang nak kena sesuaikan diri dengan alat ni. Atau Dania nak elakkan diri dari Taufik. Dania bukan nak elakkan diri. Dania tak tahu nak cakap apa dengan Taufik.
Kakak tak bilang Taufik pasal orang pecah masuk rumah kan? Taklah. Dania tak kasih kakak bilang kan? Dia tak perlu tahu. Dania tak nak dia risau. Dia dah ada banyak benda nak kena fikir. Tapi Dania tahu kan dia akan marah pasal benda ni. Sebab kita rahsiakan daripada dia. Dania tak nak fikir pasal benda tu sekarang lah. Hanis mesti tengah marahkan Dania. Sebab hirit dia dalam siasatan Martin. Mungkin Taufik pun marahkan Dania. Taufik takkan marah Dania pasal benda tu. Martin cuma soal aja. Hanis bukannya kena tangkap lagi pun. Itu prosedur siasatan. Lagipun, Hanis ada sembunyikan sesuatu daripada Dania kan? Dania layak tahu. Walau apa alasan dia sekalipun. Tapi Kak, lepas di soal siasat, apa yang Dania cakap pasal Hanis, semua tak ada makna. Tak boleh pakai. Martin belum dapat apa-apa pasal kunci tu, Kak. Rasanya belum lagi. Sebab kalau dah, mesti dibilang kita kan? Bilalah Dania akan dapat balik semua ingatan Dania ni, Kak? Dania dah sampai susah nak percaya diri sendiri. Taufik dengan Hanis dah bincang hati ke hati semalam. Taufik dah minta maaf. Perhubungan kita pun dah jadi mesra. Syukur Alhamdulillah. Inilah yang Mak nak dengar dari dulu. Agaknya Afiq tu dah meluat dengan Dania. Yalah, sebab dia jual nama Hanis pada pihak polis. Taklah, Mak. Taufik cuma perlu dengar apa yang Hanis rasa. Taufik cuma perlu faham. Selama ni dia kabur dengan rasa tanggungjawab dia dengan Dania. Dia sebenarnya bukan kabur. Dah buta tuli. Alah, dengan pandangan perempuan gila tu. Siapa yang gila? Siapa sebut gila? Saya kan tengah ajar Hanis ni macam mana nak pakai gula merah untuk jadikan baja tanam pokok tu. Gula bukannya gila. Apa je abang ni? Jangan lupa, bawang merah pun perlu. Saya akan prescribe awak dengan ubat yang lebih kuat lagi. Simptom awak semakin teruk. Perlu ke doktor? Saya rasa saya dah lebih tenang dan saya dah lebih gembira. Tapi epilepsi yang awak baru hadapi boleh membahayakan otak awak jika ia berlaku lagi. Kita kena kawal. Ubat boleh membantu. Ubat membantu. Tapi ia tak membantu saya dapatkan semula ingatan saya, doktor. Ubat-ubatan memang tak membantu untuk kembalikan ingatan, Dania. Itu awak kena cuba usaha. Tapi saya dah cuba macam-macam cara, doktor. Saya tak ingat apa-apa pun. Kakak betul-betul minta tolong, Fik. Kakak lupalah yang kakak tukar shift hari ni. Tolong, Fik. Alah, tak apa. Ini kan tanggungjawab Fik juga. Kita sama-sama lah. Okey, ya. Bye. Taufik. Sir? Is everything sorted out at home? Well, I hope they all have. Well, it's just too many things. I'm sorry, Taufik. You're needed at Pulau Limbongan. You need to oversee the final work of the rig. But I can't leave now. Look, I think we both know that I've been kind to you long enough. There's work to be done, and you need to finish it. Just take it as a chance to get away from it all. Get a fresher, clearer picture of things. I'll think about it. Is Dania settling down well? Dania. Sorry, sir. I have to go now.
Dania tunggu sini sekejap je, okey? Sekejap lagi nanti Taufik datang ambil Dania. Dania boleh balik sendiri? Tak boleh, Dania, bahaya. Lepas apa jadi kemarin, kakak tak izinkan. Handphone mana? Okey, bateri full. Dania tunggu sini, ya. Kakak pergi dulu. Okay, bye. Bye. Dania. Memang jodoh kita kuat. Boleh jumpa lagi pula. Uncle. Cat. Dulu Dania suka panggil I Cat. Lebih manja. Dah mula tendang ke? Agaknya lah, Mak. Macam ada benda dalam perut ni. Memanglah ada benda kat dalam tu. Mari Mak pegang. Gelilah, Mak. Gelilah pula. Mak cuma nak pastikan, nak tahu yang mana satu kepala, yang mana satu kaki. Itulah, Hanis pun tak tahu. Mungkin kena tunggu lagi besar sikit agaknya. Hanis jangan lupa makan pil vitamin semua ni yang Mak beli. Ini penting, Hanis, untuk pembesaran bayi. Yalah, Mak. Terima kasih. Mak, Hanis bahagia sangat, Mak. Anak Hanis ni akan dilahirkan dalam keluarga yang besar. Ada ibu, ada ayah, ada atuk, ada nenek. Tak macam Hanis. Hanis anak yatim piatu. Dari kecil Hanis hidup sorang-sorang. Hanis tak akan kesorangan lagi. Mak janji. Kita rapat sangat. I kenal kawan baik Dania. I kenal anak Dania. Cuma suami Dania aja I belum pernah jumpa. Sebab Dania tak nak dia tahu. Tak nak dia tahu pasal apa? Pasal hubungan kita. Apa hubungan kita? Ya, Taufik. Saya tengah tunggu awak depan klinik ni. 5 minit lagi. Okey. Okay, bye. Suami Dania datang ambil. Baik, I pergi dulu ya. Kita jumpa lagi. Nanti, Angka kena bilang saya tentang hubungan kita. You ada telefon kan? Kita tukar nombor. Nanti bila kita jumpa, kita boleh cerita panjang. Ya? Mari I tolong. Okey. I dah ada nombor telefon you. Nanti apa-apa I call. Jumpa lagi Dania. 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 You tengok siapa tadi? Tak ada siapa-siapa. Macam mana tadi? Doktor cakap apa? Semua okey? Maaf sebab menyusahkan awak kena datang ambil saya. Taklah. I suka buat macam ni. I suka pasal Kak Farah kasi I peluang buat benda macam gini. Ni kan tanggungjawab I. Zara apa khabar? Zara baik. Dia tanya kenapa you tak jawab mesej dia. Itulah. Saya lupa mana saya letak butang mesej tu. Kemarin saya main-main, dia hilang. Lepas tu Kak Farah cakap bateri mati sebab saya tak charge. Saya tak reti lah pakai benda canggih ni. You ni tak apa. Nanti I ajar you. Okey?
Fik, saya pernah sebut apa-apa tentang Uncle Chad tak sebelum ni? Uncle Chad? Siapa tu? Tak ada siapa-siapa. Saya salah orang. Hanis. Hanis, apa khabar? Baik. Cuma kandungan dia ni macam banyak alahan. Dah 4 bulan tapi masih pitam-pitam. Dah mengandung 4 bulan? Haa. Saya salah dengar. Tapi dia bilang... Ya, tak ingat ke? I tak boleh ada anak. I dilahirkan tanpa rahim. Tak ada apa-apa lah. Kenapa dengan you hari ni? Tanya. Lepas tu, tak ada apa-apa. Apa yang you tahu? Atau apa yang sebenarnya you nak tahu sangat? Saya pun tak tahu nak bezakan apa yang saya tahu dengan apa yang saya sangka saya tahu. Jadi lebih baik saya diam sebelum saya porak-porandakan hidup semua orang. Dania, you tak pernah susahkan hidup sesiapa pun. Saya gembira untuk awak dan Hanis, Fik. Awak dah nak timang cahaya mata lagi. Tanya. Macam mana dengan anak kedua kita? Dania, I nak tahu sangat. Dia terkorban masa naas tu ke? Janin tu kuat. Saya masih mengandung selama saya kat dalam hutan. Tapi dia meninggal semasa dilahirkan. Lagi sedikit. Cuba lagi. Tak cukup bulan. Saya minta maaf. No. I yang patut minta maaf. Pasal saya desak you. Nak tahu pasal benda ni sangat. I minta maaf. Saya tak ada dengan you waktu tu. Semuanya dah berlalu. Saya masih ada Zara. Dan you masih ada I. Dania, please. Dalam sudut hati you yang paling dalam, mesti ada wujud rasa sayang untuk I. You tak boleh nafikan. Sir, the key belongs to a safety deposit box in Switzerland and it used to belong to Mr. Wong. Tu saja yang saya tahu sekarang. Tadi awak kata Mrs. Wong menetap di Switzerland, kan? Ya, selepas pesawat peribadi suaminya terhempas, she was so devastated, she refused to come back. So if she's away, it's impossible that she has anything to do at all with the incidents that have been happening to Dania. Kecuali lupa orang di sini. Mungkin. And that same person might be the person that has been attacking and breaking into Dania's home. But what if the crash is not an accident, Clara? Mungkin Mrs. Wong terlibat. Dia pindah ke Switzerland sejurus selepas kemalangan tu. And the key belongs to a bank there. What if all this is no coincidence? Well, there's only one way to find out. We need to find the plane and get to the black box. Where we at now?
I'm still waiting for the necessary approvals. And I'll go chase them now. Mana kunci tu? I have searched high and low for it. And I still couldn't find it. Kau baik lakukan sesuatu cepat. I've done everything. No, kita teruskan dengan plan B. It's time to call an old friend and remind her about the $100,000. All right. Siapa message? Tak tahu. Belum tengok. Zara ke? Dania? Terhenti sebentar degupan jantungku ini, puasku termenung di antara kau dan waktu. Ingin berbicara, mengirimkan suaramu, mampu mengubahkan setengah nyawaku, menjagakan kasihmu, dan tak akan pudar sejepit pun. Separuh ragaku pertaruhkan namamu, dan takkan sekalipun rapuh. Selagi berapa